Assalamualaikum, dengar tak suara saya? Alhamdulillah. Alif dah sampai kolej ke? Oh, memang daripada hari tu kat sini lah. Awak kuarantin ke memang saja pilih tak balik? Oh, Nazihah? Adila? Memang ada kat mana ni? Oh, awak positif. Okey ke ni nak kelas ni? Pening-pening sikit. Okey, semoga segera sihat ya. Okay. Adila dan Suha? Alia saya tahu. Alia nanti dia kata, Alia mesej saya lah. Hari ni dia naik, dia akan balik. Pergerakan. Betul kan Alia? Atila, Atila awak balik dah ke? Oh, ada kat kolej ni. Oh, awak kat rumah. Awak demam, awak ada check tak? Demam biasalah. Okay. Awak dah minta, dah buat surat lah dekat pengarah. Okay, tekan cepatlah ya. Okay, Fazana. Fazana dekat mana Fazana? Awak dekat mana? Kat kolej. Loh, kat kolej ni awak tak habak. Tak apalah. Okay kan dekat kolej? Makanan semua okay tak? Oh, memang kena order kan? Lah, duduklah kat bilik tu, buatlah apa yang patut. Tidak pergi tunggu dulu kawan-kawan yang lain. Okay, hari ini insyaAllah saya nak discuss tutorial satu. Lepas tu saya nak buat, nak bincang PRIBS. Dan untuk lecture 3 compound, saya akan buat video asing lah kot. Siapa yang nak tune in live tu boleh, saya akan terus livekan dia. Ataupun kalau siapa yang dalam perjalanan, nanti boleh lah kot tengok video kuliah dia. Yang kat YouTube okey kan, dengarkan suara saya. Kita
Sini lagi. Nasuha, awak ada kat mana Nasuha? Dekat kolej ke kat rumah? Chang Shi Jing? Tunggu, kolej. Chang Shi Jing, Alfa Semaya, awak berada kat mana? Kat rumah. Dia tak baliklah. Ya. Okey. Okey, so dah pukul 8 lah, saya start je. Tak nak buang masa. Okey, hari tu saya dah janji nak discuss soalan tutorial nombor 1 dan 2 bagi topik 5 kan. So untuk topik tutorial 1, kita akan fokus pada subtopik yang pertama, which is the simple interest. Saya dah suruh itu buat kan. Ada masalah tak? Okey tak? Senang je kan, simple interest. Okay. Untuk tutup soalan nombor 1, find the simple interest for each of the following information. Kita bagi kat sini. Okay. Kalau untuk simple interest, apa yang kita perlu tahu? So, untuk simple interest, formula untuk dapatkan interest tu directly is a principal multiply with the rate of interest and multiply with the length, the time of the investment of loan. Okay. So, ini nilai interest yang akan terkumpul lah. I equal to PRT. Tapi kalau untuk dapatkan nilai yang terkumpul, the future value, accumulated value, kita boleh guna S. S ni konsep dia adalah the principal tambah dengan interest yang kita dah kumpul. Which is kalau ikutkan formula, so can be written as P plus PRT. Satu lagi formula yang kita boleh gunakan, S adalah simplify this formula, kita akan factorize out P, so dalamnya akan tinggal 1 plus RT. Itu sahaja yang kita belajar dalam simple interest lah. So itu je lah. So untuk soalan nombor 1 ni sepatutnya tak ada masalah. Dia dah bagi siap-siap, dia suruh cari simple interest. So simple interest ni maksudnya apa? I ke S? Itu pun you kena bezakan. Dia I ke S? Kelas I, betul. Okay, sebab interest kan, simple interest. Dia punya keyword kat sini adalah interest, so kita nak cari I. Okay, so untuk soalan A, I dia, dia tahu 500 adalah P. Simple interest rate dia 4%, so R dia adalah 0.04. Okay, kat sini P equal to 500, R equal to 0.04, T equal to 2. Okay, so untuk soalan A tak ada masalah lah. Directly 500 multiply by 0.04 multiply by 2. Okay. So dia 1000 multiply by 0.04, so dapat RM40. Betul ke? Betul kan? Okay. So untuk soalan B, I juga. Tapi P kita sekarang adalah 6000. Darab dengan R kita kat sini 6.5%, tukar ke dalam bentuk point, kena di 0.065 multiply by 1 year. Okay, so tekan calculator. Sangat simple soalan ni. Kita nak practice yang basic je dulu. 6000 darab 0.065. So dapat kat sini RM390. Okay, untuk C, kita punya
Tapi kat sini semua tahu sama dengan 600. Okey, so I kita adalah 600 darab dengan R kita simple interest rate of 15%. So dia adalah 0.15. Tapi sekarang P kita ni berapa? For 3 months. T kita ni nak tulis macam mana? Darab 3 ke? Okay, good. Semua tahu eh. So, sebab dia dalam months, kita kena pastikan time kita ni in term of years. So, change the months unit into years unit. So, for months, berapa bulan untuk setahun? 12 tahun, 12 bulan. So, kita kena bahagi 12. 3 per 12 lah. So, kita boleh dapatkan jawapan. Okey, 600 darab 0.15 darab dengan 3 bahagi 12. Dapat RM RM22.50. So pastikan korang guna unit RM je sebab simple interest dia nilai dalam RM. Simple interest, future value semua dalam RM. Principal pun RM. Pastikan guna unit yang betul. Okey. Tengok soalan nombor 2 pula. Okey, tu soalan nombor 2. Okey, Umar Ubaidah invest 5500 in bank Y. Okey, invest 5500 that gives simple interest rate 8% per year. After 6 months, he withdraw 5,550 from his account for Hari Raya Aidilfitri expenses. Find the balance of his account. Okay. So, cerita dia. Pada T kosong ni, dia simpan principal sebanyak RM5,500. Okey, selepas 6 bulan, selepas 6 bulan, dia bawa keluar. Withdraw. Tapi selepas 6 bulan ni, duit pun akan terkumpul, betul tak? Duit akan terkumpul. So, apa yang kita boleh buat mula-mula? Nak tahu dulu duit yang terkumpul tu. So, apa nilai S kita selepas 6 bulan? So, principal dah tahu RM5,500. Rate interest pun dah tahu. Simple interest rate dia adalah R sama dengan 0.08. So, apa yang kita boleh buat? Kita cari dulu future value selepas 6 bulan. So, formula dia adalah P 5,500 multiplied by 1 plus R which is 0.08 multiplied by time. So time kita ni berapa? 6 months. So macam soalan C tadi kita kena tukar dalam tahun. So 6 over 12 years. Okay. So sekarang kita boleh kiralah duit yang terkumpul pada bulan ke-6 tu, selepas bulan ke-6 tu adalah apa? So 0.08 multiplied by 6 divided by 12 and then plus 1 multiplied by 5500. So duit yang terkumpul sebenarnya RM5,720. So ini duit yang terkumpul. Tapi dikatakan dia keluarkan duit sebanyak RM5,550. Katanya tu dia 5,555. Oh cantik kan. So dia suruh cari balance. So duit yang terkumpul 5,720 sebab dia invest dalam bank. Duit ni dalam bank. So kalau dah keluar 5,550, balance ni akan jadi apa? Kita kena buat apa? Kita nak kena kita kena tolakkan duit yang memang ada dalam bank 5,720 selepas terkumpul sekali dengan interest tu. Tolak dengan duit yang dia buat keluar. Okay. So bila kita tolakkan dia, dapatlah balance 5,550. 100
RM70. So kita buat conversion kat situ. The balance of his account is RM170. Okay. Ini biasanya kita buat lah kan, nanti bila korang dah kerja, dah ada simpanan sendiri. Mungkin ada juga yang dah buat lah simpanan bulanan. Macam saya dulu, saya nak cerita lah. Ayah saya suruh saya buat ASB Financing. Siapa tahu ASB Financing? Amanah Saham Bumi Putera. Amanah Saham Nasional Bumi Putera. Korang patutnya pernah dengar. Okay. Dia ada macam mana? Kita nak cerita. Kita boleh join ASB. ASB ni saham. Kita pegang jadi pemegang saham. Tapi kita tak ada dana, betul tak? So ada setengah bank, dia bagi peluang kita untuk buat pinjaman. Pinjaman daripada bank, dan duit yang kita pinjam tu sebenarnya kita tak boleh guna pun. Dia masuk kepada saham dalam ASB tu. So apa yang kita kena bayar, bayar bulan-bulan. Tapi sebab kita ada saham, saham kita dalam ASB tiap-tiap tahun akan dikirakan dia punya dividen, betul tak? Pernah dengar tak dividen? So dividen tu you boleh dapat lah nanti setiap awal tahun yang seterusnya. Sebab tutup account bulan-bulan, dia akan kirakan dividen kita lah apa. Saya pernah buat sebab ayah kata tahun pertama tu ayah tolong bayarkan. Sebab nak, saya nak, dia nak saya belajar menyimpan kan. Maksudnya bayar. Padahal kita bayar dengan bank. Bayar dengan bank pun ada interest juga sebenarnya. Tapi mungkin waktu tu dia nampak macam membantu saya. Sebab apa? Bila saya ada duit simpanan dividen tu, saya boleh gunakan untuk rolling balik bayar. Tapi boleh start tahun kedua je lah. Tapi kan ada juga pendapat yang kata ASB ni kalau tu ada syubhah lah apalah kan. Tapi kalau ikutkan mufti, kata benda ni boleh dibolehkan dengan syarat bank tu bukan konvensional lah. Bank yang kita cari Islam, Islamic financing. So kena itu antaranya lah yang saya boleh buat. Tapi kalau kebiasaannya ASB ni, orang terus masukkan jadi pegang saham je lah. Dia bayar terus, dia beli saham. Okay, saya beli saham. So saham tu akan simpan dalam ASB tu. Duit kita tu akan digunakan untuk program macam-macam lah kan. So nanti saya akan dapat dividen. Dividen tu pun antara one of the interest yang kita dapat lah. Kita panggil dia sebagai dividen. So ini contohlah, dia simpan, dia ada target. Okay, aku nak guna duit hari nanti. So aku nak simpan dekat tempat ni supaya aku dapat lebih sikit boleh belanja. Macam tu lah. Okay, ini konsep untuk investment. Okay, so kita tengok soalan seterusnya, soalan nombor 3. Okay, Miss Rashidah received a loan of $40,000 from PTPTN to continue her study at UPM. Korang kena fikir juga nanti ni nak masuk universiti. Nak guna PTPTN ke? PTPTN kena pastikan nanti bila you dah masuk, dah kerja nanti, memang you akan dapat. You kena bayar. Bila start kerja, kena bayar. Okay. Saya punya, macam nak cakap? Saya punya nasihat lah sebagai pengalaman. Walaupun saya tak ada PTPTN, orang keliling saya ada PTPTN. Bayarlah walaupun RM10 sebulan. Sikit-sikit. So kurang-kurang dia tak suruh settle lump sum. Bayar sikit-sikit supaya tak terbeban. Kalau siapa yang ambil PTPTN. Tapi kalau boleh dapatkan lah. Try usahakan dapat beasiswa. Saya pun dapatkan beasiswa. Sebab saya tahu saya tak mampu nak bayar kalau saya tak ada. Kau tak ada kerja kan, peluang pekerjaan pun masing-masing berkebut kan. So PTPTN ni jadi beban nanti kita lepas kita dah belajar. And then dah dapat duit PTPTN, apa yang saya boleh nasihatkan juga, gunalah duit tu sebaik mungkin. Jangan buat enjoy. Sebab saya tengok ramai yang dah tak dapat duit PTPTN, belajar tak terang mana, tapi duk pi sana pi sini, guna duit PTPTN tu. Itu yang tak syok sebenarnya. Sebab apa? Duit tu duit amanah lah. Kita kalau ikutkan duit tu kita belajar kan. Okay,
So, okay, tengok soalan ni. Banyak pula orang bebel. Okay, Miss Rashida received a loan of 40,000 from PTPTN to continue her study at UPM. She should settle her debt at the end of 10 years with simple interest rate 4.5% per year. Okay, 10 years, simple interest rate 4.5%. Find how much she should pay. What is the effective rate? Okay, so dapat RM40,000 dalam 10 tahun nanti, you kena bayar balik. Tapi bukan RM40,000, termasuk interest rate dia. So, kita nak cari how much she should pay means that what is the accumulated value yang dia kena bayar selepas 10 tahun, termasuk interest. Okay, so this is yang kita nak kena cari, dia punya S. So dia tahu P kita adalah 40,000 sebab dapat loan 40,000. And then time kita 10 tahun, R kita 4.5. So the accumulated, sebab apa kena bayar S bukan I, sebab duit 40,000 tu pun kena bayar sekali lah. Loan tu pun kena bayar sekali. So dia termasuk principal dan juga interest. So S is equal to P 40,000 multiplied by 1 plus R 0.045 multiplied by T 10. Okay. So kalau you perasan kan untuk soalan financing ni, soalan dia semuanya panjang-panjang tapi working untuk jawapan sangat simple. Betul tak? Sebaris boleh jawab. Tu yang macam seronok jawab untuk soalan ni. Kita baca je. Tapi lepas tu formula dia, oh itu je. Tapi ni soalan-soalan simple lah. Kita tak try lagi soalan yang masuk bergabung macam-macam jenis investment ataupun pinjaman. So kita dapat at the end of the 10 years, kita kena bayar, Miss Rashida kena bayar RM58,000. Okay. So kalau lah kita tengok secara logik kan, semua ni adalah hasil darab, betul tak? So semakin tinggi principal, semakin banyak kita kena bayar, logik lah kan? And then semakin tinggi interest rate, semakin banyak juga kita kena bayar. Dan semakin lama kita pinjam, lagi banyak kita kena bayar balik, betul tak? So semua ni directly proportional lah. Kalau siapa yang ada pernah belajar sains dulu kan, kita belajar directly proportional. Dia akan meningkat kalau nilai tu meningkat. S kita ni akan meningkat kalau salah satu ni meningkat. So sebab tu kalau boleh, kita nak cari bank, kalau pinjaman nak cari bank yang paling rendah interest rate satu, dan nak bayar bagi habis cepat-cepat. Macam beli kereta juga. Kalau boleh kita nak ambil yang paling pendek. Tapi kalau kita bayaran bulanan kita tak banyak, kita tak mampu tapi kita perlukan kereta, memang keperluan sangat-sangat, contohnya siapa yang dah kahwin nak bawa anak-anak ke contohlah kan, siapa lelaki-lelaki kat sini semua duk fikir apa satu kan. So kita terpaksa juga ambil yang panjang. Tapi kita tengok jugalah, compare pula dengan bank-bank lain. Itu kerja yang kita kena buat nanti. You dah masuk buat lepas you belajar nanti, you kena fikir macam-macam komitmen. So benda ni sekurang-kurangnya you dah ada basic. Korang mesti ada teror buat ni kan nanti, sebab korang akan belajar bahagian siapa yang masuk bisnes, bahagian ekonomi, bahagian account. So benda ni kacang untuk korang. Sekarang ni kita tengok basic untuk dalam matematik. And then soalan seterusnya, what is the effective interest rate? Okay, siapa yang perasan effective interest rate ni, dia dah tengok, oh tak ada pun dalam simple interest rate. Kita belajar dalam compound interest rate adalah lecture ketiga. Kalau siapa perasan ada nampak formula R kan? Okay, so effective interest rate ni R, E, effective rate. Okay, so effective rate kalau untuk simple, sebab simple interest rate ni dia akan buat per year. Okay, so dia adalah equivalent to effective interest rate kita. So untuk simple, dia punya effective interest rate adalah rate interest tu, interest rate tu, the simple interest rate. Okay, so memang 4.5% je. Tak payah fikir banyak. Itu effective interest rate. Okay, so kita tak belajar lagi sebab kita akan sentuh ni dalam compound. Okay, tapi saya terangkan siap-siap. Kalau simple interest rate, effective interest rate dia adalah the simple interest rate itu. Maksudnya jawapan dia 4.5 jugalah.
Soalan ni sebenarnya nak tanya, nak kalau kita dah belajar compound ni, dia boleh relate apa maksud effective interest rate. Okay, tak apa, nanti dalam lecture compound, you boleh tengok apa sebenarnya effective interest rate. Okay. Sebab dalam compound, dia compound tu, interest tu bukan setakat per year. Dia boleh jadi per month, semi annually, ataupun month apa, per day pun boleh juga. So untuk effective interest rate nanti, bila dah tengok kat note apa, lecture yang lecture ketiga pasal effective interest rate, you boleh get back to this question lah. Kenapa saya kata effective interest rate sama dengan rate simple interest rate tu. Okay. So ini untuk soalan nombor tiga. Okay, kalau ikutkan siapa yang dah jawab sampai how much she should pay tu pun okay dah. Sebab ni memang kita tak sentuh lagi. Okay, tapi saya terangkan siap-siap lah. Okay. So ini untuk soalan nombor tiga. Sama nombor empat. Okay. Nombor empat ni yang kita belajar juga dalam simple. Kita belajar pasal exact dan ordinary. Okay, nak ingat exact dia mesti tepat. So setahun berapa hari? Setahun berapa hari? 365. Okay. Okay, bank akan guna 365 sahaja walaupun tahun tu ada tahun lompat. Okay. Kalau ordinary, kita anggap sebulan 30 hari. So, total setahun berapa hari? 360. Itu sahaja. Okay. So, sebab apa? Biasa kalau soalan pasal exact dengan ordinary interest ni, dia mesti bagi time dia dalam day. Sebab test awak nak guna yang mana satu. Okay. So, kalau untuk exact, so kita tahu dah exact kita apa kan? It should be. So, nak cari interest. So it should be formula yang sama lah, PRT. So P kita 2190, R kita 12%, time kita 75 days. Okay. So P kita 2190 multiply the rate 0.12 multiply with. So IE lah saya tanda kat sini, exact kan. Interest for exact. Time kita 75 divide by. Okay. So masukkan dalam kalkulator 2190 darab 0.12 darab 75 bahagi 365. So kita dapat RM54. Tapi kalau ordinary, I ordinary, kita akan dapat 2190 darab 0.12 darab dengan 75 bahagi 360. Okay. So 360, dia akan dapat RM 54.75 sen. Okay. Beza dia, exact dia akan lagi rendah. Kalau ordinary dia akan lagi tinggi walaupun prinsipal dengan rate dia dan time dia sama. Okay. So untuk kalau awak kan sebagai bank, kalau orang pinjam duit, awak nak pulangan banyak ke sikit? Kalau awak sebagai bank, banyak kan? So biasanya bank akan guna yang mana? Interest rate yang mana? Exact ke ordinary? Ordinary. Okay, dia nak standard lah, saya guna yang ordinary je. Sebab apa? Dia tahu orang kena bahagi banyak sikit di hari. So, pulangan dia lagi banyak. Interest dia lagi banyak kan? Okay. Tapi, kalau kita buat pinjaman, kalau kita buat simpanan, and then bank tu, bank rasa-rasa nak guna ordinary ke exact? Kalau kita buat simpanan. Sebab pulangan kat kita, bank kena bagi kat kita pulangan tu, dia akan pilih exact lah. Sebab pulangan kita sikit lagi. So itu pun kena tengok juga. Sebab dari pihak bank, bank sebagai peminjam ataupun penyimpan, dia yang nak kena rolling dapat interest tu.
Sebab tu bank perlukan peminjam, bank perlukan peniaga, bank perlukan bisnes. Kena ada semua tu sebab apa? Duit tu akan digunakan, duit yang kita pinjam tu dia boleh dapat income. Tapi duit orang simpan, dia kena cari income untuk orang simpan tu macam mana. So bank bukan setakat tempat pinjam je. Ada orang angkat tangan tadi? Saya tak dah. Kenapa Razik? Tertekan ya? Awak tekan button je kan? Bukan awak tertekan kan? Awak masih okey kan? Tak tertekan kan? Okey. So ini untuk soalan nombor 4. So habislah untuk topik 5.1. So 5.2. Soalan dia banyak. Simple je ni. Tapi untuk setiap soalan ni kita nak kena cari tiga benda. Proceed, discount, effective rate. Okay, untuk soalan ni saya discuss dua soalan je lah. Saya nak discuss A dengan B. Soalan C dengan D saya nak korang hantar. Boleh kan? Okay. So untuk tutorial yang kedua kita bincang pasal subtopik 5.2. Okay, 5.2 berkenaan simple discount. Okay, simple discount ni memang untuk loan sahaja. Okay, tak ada simpan menggunakan discount. Tak ada. Okay. So dia banyak memang pada loan sahaja. Okay. Kena ingat loan ni adalah duit yang kita kena pinjam tapi dia adalah the future value. Okay. Kita nak pinjam, bukan nak pinjam dan juga cakap kat dia, ataupun salah satu lagi cara nak cakap adalah duit yang kita nak bayar sampai habis nanti. Habis term nanti kita nak bayar banyak ni sahaja. So dia adalah future value. So proceed ni adalah duit yang kita dapat. Okay. Dapat digunakan. Okay. Okay. Bank, bank. Saya nak pinjam, saya nak bayar hutang ke awak RM5,000 je nanti lepas tahun. So saya layak dapat berapa banyak pinjaman. So itu adalah proceed kita. Okay. And then the discount, the D lah. So discount tu maksudnya beza. S adalah proceed tambah discount. Okay, so discount adalah difference between the future value dengan proceed. Sama je konsep dia macam interest. Cuma konsep D discount tu, rate tu. Dia punya dia punya loan tu bukan lagi the principal. Kalau simple interest, loan tu adalah the principal. Tapi dalam simple discount, loan kita adalah future value. Okay. So, untuk soalan A, dia suruh cari proceed. Kita ada loan. Loan kita is the S. Okay? Our loan is the S. So, discount rate is the D, small D. Period is the time. Okay, so nak cari proceed, formula dia. So, dia suruh cari proceed kan? Proceed, the formula is S of 1 minus DT. Okay, so masukkan saja nilai. S kita 25,000 darab 1 tolak discount rate 0.08 masa 9 bulan. So darab 9 ke? Darab berapa? Sembilan per 12. Dia ulang benda sama lah. 9 per 12. Kalau tak boleh buat juga payahlah. So masukkan dalam kalkulator 0.08 multiply by 9 divided by 12 and then 1 minus answer and then multiply by 25,000. So proceed kita adalah RM23,500. Okay. So sebab dia suruh cari proceed dulu, kita jumpa proceed dulu. So nak cari discount dia. Macam mana? Discount dia
Kalau discount, dia adalah future value kita, which is the loan $25,000 tolak proceed 23500. So dapat discount RM 1500. Boleh tak kalau saya terus guna formula discount is equal to SDT? Boleh. So nak guna mana-mana pun boleh kat sini. So 25000 multiply with 0.08 multiply by 9 over 12. 25,000 multiply by 0.08 multiply by 9 divided by 12 pun dapat jawapan yang sama, RM 1,500. Okay, ya. So ini untuk soalan dapatkan jawapan discount atau ni dua-dua boleh guna. Okay, and then last kali effective rate. So effective rate, equivalent effective rate. Okay, tadi saya sebut effective rate juga kan, tapi ni untuk effective rate untuk daripada discount, kita nak tengok, nak compare antara D dengan kita punya R dalam interest rate. Okay, so kalau D versus R ni, kita punya formula adalah the effective interest rate equal to equivalent interest rate is equal to D. Apa formula dia? Ingat tak? Ingat tak formula dia apa? Okay, D minus divided by Y minus DT. Yang lain tak ingat ke? Patutnya you guys dah buat nota dah ni. Ingat, ingat, ingat tak apa. Okay, so you just masukkan formula, masukkan nilai lah. D kita sama dengan 0.08 divided by Y minus 0.08 of T, which is 9 over 12. Okay, so kita dapat jawapan lah kat sini. 0.08 multiply by 9 divided by 12. 1 minus answer and then 0.08 divided by answer. So kita dapat 0.0851. Okay. So it's equivalent to 8.51%. Biasanya kita akan ambil dua significant figures bila dah tukar kepada persen lah. Okay. So kita ambil 4 decimal places lah untuk letak kat sini. Okay, ini untuk soalan A. Soalan B, dia bagi loan dia adalah RM10,000. Betul? Kan? Loan dia adalah RM10,000. So, S is RM10,000. Lepas tu dia bagi rate dia 8.25%. So, discount rate dia adalah 8.25% or equal to 0.0825. And then dia bagi juga times dia adalah 4 months. Okay, so T is equal to 4 months, which is equal to 4 over 12 years. Okay, nak cari proceed? Sama jugalah. Proceed, formula dia S 10,000 multiplied by 1 minus D T. Okay, tekan kalkulator bagi betul ya. Okay, kalau saya tekan kalkulator, saya akan buat yang darab dulu dalam kurungan tu. So, 0.0825 darab
4 bahagi 12. Okey. Ini yang saya buat. So, equalkan. Lepas tu saya terus buat 1 minus. Sebab formula dalam kurungan tu 1 minus tadi tu. So, 1 minus answer saya dapat nilai. Dapat nilai. Lepas tu saya terus darabkan dengan dia punya S. Darab 10,000. So, you dapat proceed kat sini sama dengan RM9725. Okay, and then kita nak cari dia punya discount. So, discount D boleh guna formula SDT. So, 10,000 multiply by 0.0825 multiply by TP over 12, 4 over 12. So, 10,000 multiply by 0.0825. Lupa kalkulator bukannya touchscreen. Dengan 4 bahagi 12. So kita dapat RM275. And then effective interest rate, equivalent interest rate, formula dia D 0.0825 divided by 1 minus D 0.0825 multiplied by time 4 over 12. Yang ni pun saya darab, buat yang darab dulu. 0.0825 darab 4 bahagi 12. Okay, saya tahu kalkulator ni sebenarnya boleh terus masukkan dalam satu pecahan terus. Tapi bagi kalkulator biru memang kena buat step by step ni kan. Ataupun you kena guna banyak kurungan. Okay, so saya dapat satu tolak answer and then 0.0825 bahagi answer jawapan. Saya dapat persen kat sini adalah sama dengan 0.08483. Okay, so kalau ikutkan 3 ni tak payah tak apa sebab kita nak 4 decimal places, which is equal to 8.48%. Okay. Okay, kalau kita masukkan terus dalam kalkulator, boleh macam biasa. 0.0825 pilih pecahan 1 tolak 0.0825 dalam kurungan pecahan 4/12. Banyak pecahan boleh kita buat sebenarnya kalau kena guna, kita gunakan kereta putih ni. Okey. Terus tekanlah equal. So you akan terus dapat jawapan sama dengan 33 over 389 which is equal to 0.084832. Okey ya. So settle lah untuk soalan B. So sekarang untuk soalan C dengan D bolehlah jawab dan hantar dalam Telegram. Nanti saya bagi apa? Saya tuliskan kelas dalam tu. Hantar di komen macam biasalah. So ini untuk soalan nombor 5. Settle lah kita punya simple discount dan simple interest. Okay. So saya nak sambung untuk bahagian seterusnya, which is sebelum masuk compound, saya nak bincang dulu pra UPS hari tu. Saya nak release markah ni boleh? Dah bersedia ke nak tengok markah? Dah. Okay, saya nak turn in, nak return. Nak turn in, nak return. D81 dah. D85 pun dah. D83 pun dah. Okay. So boleh buka lah atau tengoklah balik. Saya rasa korang boleh
dapat akan dapat email kot. Sebab saya set boleh tengok balik jawapan yang salah apa semua tu. Final answer. Okey. Tak apa. Kita tengok sama-sama untuk pro UPS. Nak rehat dulu ke? Awal lagi kan nak rehat. Okey, teruskanlah kot. Soalan pun tak banyak. 17 soalan saja. Okay. So ini semua dah ada jawapan lah. Kita sambil-sambil kita bincang. Tengok. Okay. Soalan yang pertama. If f of x y equal to set of 3x minus 5y, finds f sub y. Okay. Nak cari jawapan ni. So f sub y, you nak kena differentiate respect to y, partial differentiation ni. So kita ada square root. Biasanya kalau ada square root kita buat apa? F sub f x y ni kita boleh tulis dalam bentuk 3x tolak 5y kuasa 1 per 2. So nak differentiate you kena apply apa ni? Differentiate dia. Kita kena apply power rule. Betul tak? So kalau guna apply power rule, kita nak differentiate respect to y, maksudnya x ni akan jadi constant. So just differentiate bahagian y. Tapi kalau guna power rule, formula dia apa? Kita bawa power dia ke depan, 1 per 2. Lepas tu salin balik yang dalam kurungan tu, 3x tolak 5y. And then kuasa tu tolak 1. So jadi negatif 1 per 2. Lepas tu apa you kena buat? You kena partial differentiate respect to y. Apa dia? Yang dalam kurungan 3x tolak 5y ni. Okay. So sekarang ni nak partial differentiate ni. Partial differentiate yang ni salin balik lah. 3x tolak 5y kuasa negatif 1 per 2. So nak differentiate respect to y, 3x ni adalah constant. So you hanya perlu differentiate yang negatif 5y ni. So you dapat apa? Differentiate negatif 5y dapat negatif 5. So jawapan kita ada negatif 5 per 2. Lepas tu ni ada kuasa negatif. So kalau ikutkan dia duduk kat bawah lah. Kuasa 3x tolak 5y kuasa 1 per 2 ni. Ataupun kalau simplify lagi, negatif 5 per 2 kuasa 1 per 2 ni adalah square root of 3x minus 5y. So jawapan dia adalah B. Ini tak ada negatif. Yang ini salah differentiate. 3 differentiate yang x. Buat apa? Kau tak kena differentiate respect to y. Sebab f sub y kan? Okay, ini soalan nombor 1. Okay tak? Kau nak tanya apa-apa? Ada soalan tak? Okay. Soalan kedua, find the partial derivative of a function. So kat sini, respect to x. Kalau respect to x kan, you ada x, you ada e to the power of x y square. So dua term ni, satu polinomial, satu eksponen. So kita ada hasil darab dua terms. Kita nak cari g sub x, betul tak? So kita kena apply product rule. So u kat sini adalah x, v kat sini adalah e kuasa x y square. Tapi nak differentiate u ni respect to x, senang je dapat satu. Nak differentiate e to power of x y square ni, y square ni adalah constant. So you sebenarnya nak differentiate macam e kuasa 2x je sebenarnya. So sebab y tu constant, so differentiate e kuasa x, dia akan dapat e kuasa x. Tapi y kuasa 2 ni kena salin, dia adalah constant. So constant ni you kena letak kat depan. Kan betul tak? Salin balik e kuasa x y square and then differentiate x y square. Differentiate x dapat 1, so dapat y square lah.
So apply product rule, kita akan dapat VU prime, so E of XY square multiplied by 1 plus UV prime X multiplied by Y square E of XY square. So jawapan dia kat sini kalau ikutkan kita ada common factor which is E kuasa XY square. So factorize E kuasa XY square dalam kurungan tinggal 1 tambah XY square. Okay, so jawapan dia adalah A. Okay, yang kemungkinan student akan buat salah adalah bila dia differentiate exponent. Betul tak? Okay, ya? Okay, untuk soalan nombor 3. Soalan nombor 3. Given f x y equal to x squared y cubed plus x over y, find f sub x y. Okay, so yang ini dia combination punya double differentiation, second order differentiation. So you nak buat mana dulu pun tak apa. Tapi kalau ikutkan dia f sub x dahulu. So nak cari f sub x. Untuk x square y cube, so y cube adalah constant. So you just differentiate x square. So differentiate x square, you dapat 2x salin balik y cube tu sebab dia constant. And then nak differentiate x over y, so 1 over y adalah constant. Ini constant, so you differentiate x saja. So differentiate x, you dapat 1. So dia adalah 1 per 1. Okay, ini baru first step. Second step, you nak kena differentiate respect to y. Okay, so differentiate respect to y, 2x ni adalah constant, so you differentiate saja y cube untuk term yang pertama ni. So 2x ni salin balik, now differentiate y cube dapat apa? Differentiate y cube dapat 3y square. Okay, so settle untuk term yang pertama. Untuk term yang kedua, you nak kena differentiate respect to y. 1 over y ni equivalent to y to power of negative 1. You tak boleh direct nak differentiate, betul tak? So you kena jadikan dalam bentuk y to power of n. So dia akan jadi minus 1 multiplied by y to power of negative 1 minus 1 is negative 2. Okay, so you akan dapat jawapan lah kat sini. 2 darab 3, 6 xy square minus 1 over y square. Okay, so jawapan dia yang mana satu? Yang ada 6, ada 2 je, C dengan D. Ha, lepas tu, tengok dia differentiate macam mana. So jawapan dia negative 1 over y square. So jawapan dia adalah D. Okay, next soalan nombor 4. Which of the following statement is true about fxy equal to xy plus natural log of x minus y? Okay, first of all, kita tengok f sub x, betul tak? F sub x differentiate x sahaja. So y ni adalah constant. So f sub x akan jadi sama dengan differentiate x jadi 1, so tinggal y. And then differentiate ln akan jadi 1 over fx. Fx kita adalah x minus y multiply by differentiate x minus y. So differentiate x minus y, kita perlu differentiate x je lah sebab y ni constant. So differentiate negative 1 jadi kosong. So differentiate x jadi 1. So dia akan jadi y tambah 1 per x tolak y. So satu ni betul. Sama kan? Okay, yang kedua f sub y. F sub y nak differentiate respect to y. Okay? So nak differentiate respect to y, x ni akan jadi constant. So differentiate y. Differentiate y dapat 1. So tinggal x. And then differentiate yang ni, you akan dapat 1 over fx lah, which is x minus 1. And then you need to multiply differentiate
x minus y ni. Tapi x ni differentiate x jadi constant sebab respect to y. So differentiate negative y dapat negative 1. So jawapannya sepatutnya x tolak 1 per x tolak y. Betul tak? Betul tak ni? Nombor 2 ni. Tak sama ni. Dia boleh tambah tapi jawapannya sepatutnya tolak. So yang kedua ni salah. Okay. Kalau yang kedua salah, maksudnya saya tak perlu cek dah yang ketiga. Faham tak kat sini? Sebab pilihan jawapan dia, satu sama ada satu dengan dua atau satu dengan tiga ataupun satu, dua, tiga. Dia tak ada satu sahaja. Okay. So, tiga ni confirm lah betul sebab dua dah salah. Yang mana yang tak ada dua? Jawapan B sahaja yang tak ada dua. So, terus saya boleh dapat jawapan satu dan tiga. Okay. So, kalau you nak check nombor tiga ni payah sebab you kena differentiate kali kedua lagi. Betul tak? So, saya dah skip dah. Saya dah dapat dah, oh nombor dua ni salah. Tapi kalau nombor dua ni betul, maksudnya nombor tiga pun kena check lagi lah. So, panjang lagi ceritalah. So, kita dah ada teknik ni yang nombor dua salah, confirm lah jawapan dia B kalau nombor dua tu salah. Tengok pilihan jawapan. Itu teknik menjawab lah. Okay. So, sama nombor lima. Second order partial derivative test. So, ini formula dia D. Given that AB is a stationary point of a function, if D is more than 0, the discriminant here is more than 0, F sub XS also more than 0. Okay, ingat ya, kalau nilai second derivative more than 0. Dulu you belajar kat sekolah dekat yang differentiation biasa juga. Kalau differentiate F double prime X, you punya nilai more than 0, dia adalah minimum point. Sama juga. This is F sub XX. Differentiate respect to X dua kali, more than 0. So, dia adalah minimum point juga. Okay. Dia ada tiga kan? D more than 0 sama ada FXX more than 0 or F sub XX is less than 0. More than 0 is a minimum. Less than 0 is a maximum. But for D, less than 0 is a saddle point. So ada tiga. Okay. Okay, sambung. Application untuk partial. The profit function for company XYZ is pi of XY equal to 60X minus X square plus 80Y minus Y square, where X and Y are the number of units produced for item A and B respectively. The total production for both item is 50 units. State the constraint in order to maximize the profit. Constraint dia kat sini. Kita nak cari constraint. Tak suruh kira-kira pun constraint saja. Constraint adalah, kalau ikutkan ini kita kena apply apa? Lagrange lah sebab kita ada syarat. The total production for both item is 50 units. So, kita tahu both item is X and Y. X and Y are the number of units for item A and item B. So, total dia, X mestilah tambah dengan Y sama dengan 50. So, nak dapatkan constraint dia, kita kena jadikan sama dengan kosong. So, it should be X plus Y minus 50 equal to 0. This is our constraint. Okay, so jawapan dia adalah C. Okay, nombor 6. Nombor 7. Kita nak differentiate 4 1 tolak x square akan dapat jawapan 8x bahagi 1 tolak x square all square. So kalau nak integrate, dia macam patah balik lah. Integrate. Okay. Integrate 16x over 1 minus x square all square ni, apa beza dengan 8x ni? Beza dia 16 dan 8. 16 ni adalah 2 kali ganda of 8. 2 kali 8x per 1 minus x square square respect to x. So kalau you factorize out 2, you akan integrate 8x over 1 minus x square all square respect to x lah. Which is benda yang sama ni. Hasil differentiation of
4 minus 4 over 1 minus x squared. So kalau you integrate ni, you akan dapat hasil ni. So integrate 8x, you akan dapat 4 per 1 tolak x squared. Okay, so jawapan dia berapa dia? Pastilah. Jawapan dia adalah 8 per 1 tolak x squared plus c. Okay, so jawapan dia adalah B di sini. Ada soalan terus celah, terus mencelah, jangan senyap-senyap je. Terus tanya. Saya sambil-sambil tu saya cat nama soalan di YouTube juga. Tolong mencelah. Okey, ini nombor 7. Okey, nombor 8. Find integration of this. Oh, nak integrate ni. Dia tengok, kalau tengok semua OX, X, punca kuasa X, constant. Oh, simple je. Sebab apa? Dia sama dengan integrate 4X cube ni. Okay, senang. Integrate X saja, and then minus X plus 6. Set X ni sepatutnya kena tukar jadi X kuasa 1 per 2 tambah 9 respect to X. Okay. So, kita akan dapat apa ni? Integrate x power of 3 akan jadi x power of 4 over 4 multiply by 4. And then minus x jadi minus x squared over 2. And then 6x 1 over 2 akan jadi 1 over 2 plus 1, which is 3 over 2 divided by 3 over 2. And then plus 9x plus c. Okay, kalau tengok kat sini kan, jawapan A dengan D kita kena jawapan A dengan D kita boleh reject dah lah. Sebab 4 bahagi 4 ni jadi X kos 4. Okay, sekarang ni you tinggal nak check satu next term. Negative X squared over 2. So, yang mana X squared over 2? Yang ni je. So, jawapannya terus dapat C. Tak payah dah nak check yang lain tu. Boleh tak? So, kita nak jawab pun kita kena fikir yang memudahkan kita lah. Okay? So, saya tak payah check yang lain tu. Saya pilih je yang C ni. Sebab obvious term yang kedua ni X squared sahaja salah. Okay, so itu nombor 8. Nombor 9. Integrate e to power of x divided by 1 plus 3 power of x. So ada division between exponent dengan exponent ni. Kalau macam ni, kita kena guna apa? Tak boleh nak guna basic formula. So kita ada satu lagi teknik, which is integration by substitution. Okay, kalau nak guna substitution, maksudnya kita kena let u equal to 3 plus e to power of x. Ya, saya nak tiga mesej. Okay, so dah let u equal to 3 plus e power of x, kita cari du ds lah. Du ds kita sama dengan differentiate 3 dapat 0, differentiate e power of x dapat e power of x. So kita boleh jadikan du oleh perkara rumus, which is equal to e power of x dx. Okay, so dalam soalan kita ada e power of x dx. So ini adalah u. So dia akan berubah jadi 1 over u darab dengan du. Mudah dah lah kita nak differentiate ni, nak integrate ni. Sebab dah ada bentuk yang paling simple. So integrate 1 over u akan jadi natural log of absolute u
12 C. So gantikan saja U jadi kita punya 3 plus EX. So 3 plus E to the power of X plus C. So jawapan dia adalah D. Simple je ni. Dia tak bagi yang complicated, tapi you kena tahu macam nak buat substitution lah. Okay, selain substitution kita boleh buat apa? Kita boleh juga tengok bentuk ni dapat tak bentuk f prime x over fx. So kita tengok fx. Fx kita adalah 3 tambah e kuasa x. So f prime x dapat apa? E kuasa x. Oh sama. So directly terus dapat jawapan. Sebab apa? Integrate ni dapat natural log of absolute fx plus c. Ini kalau guna special formula. Lagi cepatlah soalnya. Tapi kalau guna substitution kita boleh tahu dia boleh guna untuk macam-macam jenis soalan. Sebab tu saya tak suka UPS lambat-lambat ni. Bila UPS lambat nanti awak pun jadi dah lupa dah sebenarnya. Nak kena study balik. Betul tak? Okay, untuk soalan nombor 10 ni memang cakap guna substitution method. Okay, so kita nak integrate 30x per cert 1 minus 2x. Soalan ni macam susah kan? Kalau saya dia awak, saya akan skip dulu. Kalau saya dia awak lah. Okay, tak apa. Kita tengok sama-sama. So, nak guna substitution macam mana ni? Okay. Ada cert. Lepas tu ada kat bawah lagi. Okay, saya boleh ubah dia jadi bentuk 30x darab dengan 1 tolak 2x kuasa negatif 1 per 2 dx. So, maksudnya apa? Memang saya kena guna ni sebagai u kita. So, u sama dengan 1 minus 2x. Oh, dia tak suruh solve pun. Lah, dia suruh find suitable substitution. Directly lah, dapat C. So soalan pun salah baca pun bahaya. Tak suruh cari pun, dia suruh cari apakah nilai U yang kita nak guna kalau nak guna substitution method. Terus buat pun boleh juga lah. So kalau DU DX saya akan dapat negatif 2 lah. So DU equal to negatif 2 DX. Okay, dalam soalan kita tak ada negatif 2, negatif 2 DX. Tapi kita ada 30. So 30x ni dia sama dengan 15x of 1 minus 2x power negative 1 over 2 negative and then multiply with negative 2 dx. Dia complicated sikit lah. So sekarang ni 15x ni macam mana nak jadikan perkara rumus. So kita kena jadikan x sebagai perkara rumus pula. So panjang cerita. So kat sini tak perlu nak buat sebab tak minta. Panjang malas nak buat. Tak payah buang masa. Tak payah bincang. Kalau soalan ni ada, you dah tahu dah guna substitution apa. Okay ya? Okay. So untuk soalan nombor 11 pula. This is integration. Definite integral sebab ada limit dia 0 dan 3. So integrate dia. So nak integrate dia, ni constant. So dia dalam bentuk 1 over AX plus B lah. Tak sebab ini constant. So kita boleh tulis dalam bentuk integrate of 0 to 3 of 4 of 1 over 2x plus 3 respect to x. So kalau ikutkan integrate dia senang lah. 4 multiply with natural log of 2x plus 3. Tapi sepatutnya atas ni dia kena 2. So kita boleh ubah dia. Kalau 2 sepatutnya 2 kan. Kat depan ni patutnya 2 jugalah. Okay. Kalau nampak macam pelik kan, sekejap saya ulang balik. Dia bukan 1 over AX plus B. So patutnya kena A over AX plus B lah. Differentiate dia. Kalau 1 over AX plus B, integrate dia, you kena dapat 1 over A multiply natural log kan. Okay. Boleh juga. Tak ada masalah. Okay. So, ada banyak cara boleh guna.
So kalau nak integrate, contohnya saya factorize out 4 ni. So integrate 1 over 2x plus 3 macam tadi. From 0 to 3. So jawapan dia 4 of dalam kurungan 1 over 2. Sebab A dia 2. Of natural log absolute 2x plus 3. From 0 to 3. Tapi constant ni saya boleh bawa keluar. So tinggal 2 kat luar ni. Natural log of absolute 2x plus 3 from 0 to 3. So tinggal masukkan nilai lah dalam kurungan tu. 2 darab natural log of absolute 2 darab 3. 6 tambah 3. 9 tolak natural log of 3. Okay, natural log of 9 minus natural log of 3. Kita boleh guna law of logarithm 9 over 3. Betul tak? So 9 over 3 adalah 3 lah. So jawapannya 2 natural log 3. Tekan kalkulator. Okay. Kejap lah, saya nak tengok. You guys boleh check guna kalkulator sebenarnya. Masukkan limit terus. Ha. Benar guna tak? Guna kalkulator. Masukkan limit kat situ. So boleh check direct jawapan dia 2.197. So jawapan dia A lah. Boleh gunakan ni untuk check ya. Tolong check. Sebab jawapan dah diberikan, so you boleh check. Tahu kan nak guna macam mana? Okay, kalau tahu bagus. Okay. So, untuk soalan nombor 12. Given integration from 1 to 3 of fx is equal to 3. So, kalau macam ni saya akan buat number line terus lah. Integrate 1 to 3 is equal to 3. And then 3 to 4 is equal to negative 4. And then 1 to 6 is equal to 21. Choose the correct statement. Oh, terbalik. Tengok. Berhati-hati di jalan raya. Saya tidak berhati-hati, inilah pajahnya. Apa dia? Integrate from 4 to 3. So, it is equivalent to 3 to 4 of fx is equal to 4 lah. Negative of negative 4. So, 3 to 4, integration dia adalah 4. Bukannya negative 4, ini 4 to 3. Saya tersalah baca. Okay. So, statement dia yang pertama, 1 ke 4. Dari 1 sampai ke 4, integration dia adalah 7. Betul. 3 tambah 4, 7. You tambahkan saja. And then 1 ke 3 sama dengan 3 ke 1 negatif dia. Betul juga. And then 4 ke 6 sama dengan 21 tolak 7 which is 14. Betul semua. Okay. 4 ke 6. 4 ke 6 ni maksudnya integration 1, 6 minus integration from 1 to 4 lah. So dapatlah integration 4 to 6. So 1 6 is 21 minus 1 to 4 is equal to 7. So equal to 14. Okay. Ada juga yang mungkin jawab 1 ke 4 sama dengan negatif 1. Sebab apa tak perasan 4 ke 3 ni. So dia kata oh nombor 1 ni salah. Terus dia ambil jawapan C. Padahal jawapan dia semua betul. Okay, so kena hati-hati. Saya pun dah buat salah lah. Okay, seterusnya. Soal nombor 13. Find the area of shaded region in the graph below. So this is application of integration. So area kita buat apa? Directly integrate from lower limit of x which is here is 1 to 3. And then integrate under graph tu which is 4 minus x lah respect to x. Area directly 4x minus x squared over 2 from 1 to 3.
Okay, so you akan dapat apa ni? 12 tolak 9 per 2 tolak 4 tolak 1 per 2. Okay, 12 tolak 4 tolak 9 per 2 tambah 1 per 2. Jadi tolak 8 per 2. 12 tolak 4 tolak 8 jadi 4 unit square. So jawapan dia B. Macam tadi juga kita boleh check jawapan. So saya masukkan limit dia sampai 3. Lower limit 1. Function dia ni kena betulkan. Integrate of 4 minus x 3, 1. So, direct jawapan dia sama dengan 4 di situ. Okay, eh? So, which of the following correct formula to find error in the graph below? Dia tak minta pun suruh cari, tapi dia suruh tengok. So kalau untuk yang bounded by two curve, kalau respect to x at this, pastikan graf yang berada di atas kawasan belorek tolak graf yang di bawah. So graf yang di atas ni graf apa? It's graf gx. So integration of gx minus graf yang di bawah, which is fx respect to x from lower limit to upper limit. So from the left to the right lah, a to b. Okay, so jawapan dia, kalau tengok antara C dengan D. Tapi C adalah efek selat GX, padahal kita kena tolak GX yang atas ni. So jawapan dia D lah. Jangan salah pilih. Memang dalam formula efek selat GX, tapi efek ni kita lambangkan dia sebagai graf yang berada di atas. Ah, tapi kalau tengok kat sini, efek tak berada di atas. Yang berada di atas adalah G. So jangan salah faham ya. Okay. So, soalan nombor 15. So, application in business and economics. So, given marginal cost function in RM for X units of product is C prime X equal to 2X plus 40. So, marginal cost function is C prime. Okay. So, kita nak and the fixed cost. Kat sini, fixed cost ni maksud dia apa? Bila cost zero of unit. Zero unit is equal to 300. Okay, dia dah bagi dah initial condition kita kat sini lah. So, find the cost function. So, nak cari cost function, kita kena integrate lah C prime X kita ni respect to X. So, integrate 2X plus 40 respect to X, kita dapat X squared plus 40X plus C. Ha, so, tinggal masukkan C0 which is 300 equal to 0 plus 0 plus C. So directly dia punya constancy is 300. So jawapan you cos x is equal to x square plus 40x plus 300. X square plus 40x plus 300 C jawapan dia. Okay, so untuk nombor 16, okay, jom kita tengok nombor 16. The demand and supply function, okay, kat sini, benda ni sedang banyak confused, kalau kena hati-hati ya. Demand, it's related to what? Demand should be related to the customer, sebab customer yang demand barang. Supply must be related to the producer. Okay, of a merchandise are given as dx and sx. Find the EQP. Q apa? Market equilibrium point NEP ya. So kat sini senang je lah. Tak ada masalah. Kita just compare dx equal to sx. So dx kita 10 minus 1 over 4x. Sx kita 1 over 2x plus 4. Okay, so saya bawa ke kiri untuk constant. So 10 minus 4 is 6. And then 1 over 2x plus 1 over 4x sama dengan 3 over 4x.
So x is equal to 6 multiplied by 4 over 3. So jawapan dia 8. X dia 8. So perlu tak saya nak check y dia? Tak perlu kan? Sebab direct dapat x 8, yang lain tak ada 8. So saya tak payah cari y pun tak apa. Okay, so settle lah soalan nombor 16. Tapi kalau korang nak cari y, cari je lah, tak ada masalah. So gantikan masuk dalam sx ke dx. So x a s 8 equal to 1 over 2 of 8 plus 4. So 4 plus 4 is equal to 8. Jawapan dia sama juga y dia. 88. Okay, so ni nombor 16. Nombor 17. Dia tak suruh cari tapi dia suruh tengok. Tapi ada juga lah nak kena cari tu. Okay. Based on the following graph of the demand supply curve, which of the following represent the correct statement? Okay, ada tiga statement nak kena check atas tu. So region A, region B. So region A kat sini. Region A ini related to demand. So bila related to demand, it should be the consumer surplus lah. Sebab our demand is demanded by the customer, which is the consumer lah, pengguna. Okay, so A is the consumer surplus and then B is related to this graph, SX. SF is supply supplied by the producer. So it should be the producer surplus. So 1 and 2 is correct. Okay, so dia tak boleh, dia payah jugalah sebenarnya soalan ni. Sebab apa, kita tahu kalau sini consumer, sini producer. And then last kali, 3 market equilibrium point is equal to 40, 10. So you nak kena cari. Okay, kalau you tak cari, you tak tahu 3 ni betul ke tak. Sebab kita ada 1, 2 ataupun 1, 2, 3. So kita kena check lah. So macam nak cari MEP, MEP kita dah cari kat atas tadi kan, formula dia. Formula dia adalah equate kan SX dengan DX. So SX is 4X, DX is equal to negative X square minus 6X plus 200. Sx equal to dx. So you akan dapat x square plus 10x plus minus 200. Buruk ni tulisan saya. Sabarlah. Saya buat ke kiri ni. X square 4x plus 6x is 10x and then minus 200 equal to 0. So, tekanlah kalkulator. Kalkulator pilih A. A simultaneous. Tolong. Polinomial. Polinomial degree 2. So, masukkanlah 110 minus 200. So, kita dapat X sama dengan 10. X tolak 10. Satu lagi. X dadah negatif 20. So, X tambah 20 sama dengan 0. So nilai X kita sama dengan 10. Okay, so X 10. So kat sini X koordinat dia yang 10. Kat sini, dia bagi kat sini 40. Betul ke tidak ni? Eh? Tidak betul kan? So kalau tidak betul, nombor jawapan dia A lah. 3 dah salah. Okay, saya nak tanya, nama banyak ni dekat dalam YouTube ni, tapi yang tengok live saya ni 12 orang je. Nama yang dah keluar ke? Perlu ke saya nak ambil kisah semua? Nak paksa-paksa pun mungkin ada hal lah, saya kena husnuzon. Korang semua ada hal nak bergerak balik kan, hingga 11 orang. Okay, okay, so settle lah kita punya pre-UPS.
Yusniza, awak punya tu macam sangkut-sangkut dah. Ada problem ke? Yang lain boleh dengar tak Yusniza cakap apa? Oh, lain problem. Okey, tak apa. Okey? Ramai yang lain problem lah. Okey, tak apalah. Contoh. So, settle pre-UPS. Lepas ni saya nak buat kuliah punya lecture untuk compound. Okey? So, saya rasa saya akan start buat video kuliah tu pukul 9:30. Boleh ke? So, sekarang ni untuk yang kelas sekarang ni, tutorial dah settle sampai tutorial nombor 2. Pre-UPS pun kita dah settle bincang. Nanti saya kongsikan dalam Telegram. Dan saya hantar, awak hantar untuk soalan C dengan D. Sementara saya nak start kuliah pula pukul 9:30. Bolehlah saya endkan video ini ya. Nanti saya tak buat jimit tau untuk kuliah. Ke ada yang nak jimit? Ada yang nak request jimit untuk kuliah? Tak ada. Saya terus buat kuliah. Saya terus buat kat YouTube lah. Okay, so thank you class. You guys boleh rehat dulu. Nanti saya akan post link untuk YouTube. Untuk kuliah ketiga compound interest. Okay ya? Okay, so thank you. Thank you. Ya, yeah, Alif. Apa dia? Annuity tu? Soalan tu? Awak PM je lah. Awak PM sebab yang lain tak masuk lagi. Saya pun nak kena tengok juga ni. Sebab saya dah lama tak ajar kau sebenarnya. Tak apakah? So nak kena fahamkan ayat tu mungkin ada kat mana-mana ayat tu yang menyebabkan awak salah faham kot. Okay, tak apa. Nanti saya tengok awak PM je saya. Okay. Okay ya, yang lain boleh live lah kalau tak ada soalan. Kalau ada soalan boleh terus tanya kat Jimmy. Yang kat YouTube pun sama. Kat YouTube saya nak tutup dah. Okay, thank you class. Selamat pulang ke kolej. Siapa yang tak sihat tu semoga cepat sembuh lah ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa di YouTube untuk lecture 3.